Babi. Babi, babi tangan babi. Kalau tahu dah video kau balon deh. Ban mayan. Abus balon deh. Sedikit dulu. Tam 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 nak kerla ini. Iti iti iti. Kelat kan malu. Iti kan pernah kordi. Iti kan pernah canda lang mantap. Kalora. Al kan pernah pada bond tu na. Dah cair lepas. Rancit lagi tu. Ah, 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 ah. Eh, orang tua ni aku tak. Aduh, wapu. Ia kai kuat le, berte. Apa? Apa? Wapu tadi kuat le, kan? Nai lo. Ata tanamaku slow berpo alam slow berpo itu kanda bubudi ini slow berpo ini slow berpo anta slow diri berpo alam ya kan? Ini mana ni? Hmm? Ada? Ayo.